Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada FA Laptop Service. Okey, dan hari ini saya nak tunjukkan anda macam mana kita nak download driver untuk Lenovo pula. Okey, semalam saya dah tunjukkan macam mana nak download untuk Asus A43s. So hari ini kita beralih kepada Lenovo pula. Okey. So untuk model yang saya nak download hari ini adalah untuk Y410P. Okey. So macam biasa, mula-mula buka browser anda. Okey. Lepas tu type dekat search ni Lenovo Y410P dan jarak driver. Okey, tekan enter. So kat sini dia ada link daripada Lenovo dan kat bawah ni ada direct untuk driver and software. So tekan yang kat driver and software ni. Okay. So kat sini dia cukup terus terang. So kita boleh tengok kat sini ada operating system. Boleh pilih sama ada nak Windows 7, 8 ataupun 8.1. Okay. Kalau anda nak cari Windows 10 punya driver untuk Y410P, mungkin susah sikit. Boleh, tapi mungkin makan masa sikit lah, sebab dia tak ada dekat website ni. Okay, tak ada dekat website rasmi. So mungkin anda kena download daripada third party ataupun dan sebagainya. Okay. So dekat komponen kita boleh kecilkan search kita. Okay, boleh sebagai contoh kalau nak Bluetooth. Okay, boleh pilih ni. So kat sini dia dah kecilkan kat sini. Okay. Kat bawah ni dia ada list kan, Intel Bluetooth, Bluetooth driver. Okay, so yang dua ni sepatutnya lebih kurang lah, sebab dia ada Broadcom dengan Atheros. Dia dah bundlekan sekali. Cuma untuk Windows yang berbeza. Macam ni untuk 8.1, yang ni untuk 7 Windows 7. Okay, so nak download, tekan mata ni. Okay, scroll ke bawah sikit dan kemudian tekan download. Senang je kan? Okay, itu saja tutorial untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.